antara motor zaman-zaman 250 dulu yang laju lah. Scorpion 1,500. Bang, tukar motor bang. Okey, kali ni kita akan review motor 250 lagi. Kali ni spek 250 tapi boleh titik 250 yang lain. Yang telah mengitai kami semua. Tapi sekarang pun sedap lagi motor dia. Boleh lah kalau nak sedap-sedap main 250. Tapi puas hati lah motor dia. So kepada mana yang rasa macam nak up CC 300 tu kos tinggi sangat, pun boleh juga naikkan compression ratio 250. Nanti dia akan potting lah sikit head, block kan, piston dengan korek sikit. So untuk 250 high compression ni memang sedap. Cuma dekat top dia macam kurang sikit, tapi pick up sedap. Memang best lah. Boleh lah cuba motor ni. Boleh try 250. Apa lagi nak? Tengok dia punya top dia pun sedap. Top speed saya tak boleh reveal lah dekat sini kan, pasal top speed ni dia atas joki sebenarnya. Boleh lah main kalau nak buat. Saya pun tak nak cerita lebih-lebih lah kan pasal 250 ni. Tapi saya boleh jamin mana yang nak sedapkan dekat pick up, boleh buat 250. Lepas tu tukar piping exhaust complete macam motor ni dia pakai Scorpion. Lepas tu isi rumah, buat dyno balik, remap balik motor. Memang sedap berbaloi. Pada mana yang tak nak buat 300cc ke atas tu jimat, boleh lah buat spek ni. So untuk kepada yang 250 standard pekak lagi, memang 250 pekak ni memang tak best gila lah. Serius. Antara sebab-sebab kenapa Xmax 250 standard ni orang panggil motor abah-abah dulu kan. Rupa dia garang tapi tak syok ah. Roller standard tapi dia buat high compression untuk motor 250 dia. Okey, ni 300 high com. Memang sedap. Jauh bang, tak boleh tinggal. Tapi boleh lah kalau nak buat motor ni. Oi, dia pakai OHLINS depan belakang ah. Sedap betul lah dia punya handling motor ni. Depan belakang OHLINS bang.
Depan belakang olin, oi sedap gila. Langgar jalan-jalan ni pun tak terasa lah. So bagi aku kan, better korang buat 250 high compression, atau kau tukar lah absorber depan belakang olin. Oh, serius. Best gila, beza gila dengan aku punya absorber. Pasal belakang absorber aku tak, aku pakai RCB yang kali hitam tu, hitam dengan gold. Depan standard aku servis rendahkan fork je. Tapi ni oi sedap gila bang. Olin tak rasa kah? Puas hati, puas hati, puas hati. Puas hati, sedap gila.